Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Yah. Okey. Petang ni sabar-sabar Nek Yah nak nana ni. Nak nana pisang dulu. Ha. Sebelum tu kita selawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, sahabat-sahabat ni pisang. Pisang ni ada 5 jenis. Ha. Ni pisang ni, tengok ni. Ni nama dia pisang kelak siang. Kelak siang. Benih ni beli ni. Oh ni duduk ni gini raya ni. Tak lah. Oh ni pisang emas sahabat-sahabat. Yang nak atur benih dulu. Okey, sahabat-sahabat, ni pisang emas. Ni pisang raja hujan. Ada banyak ni pokok ni tengok. Ni pisang emas. Oh, tak lagi lah. Sabar-sabar. Sekarang saya nak tanam pokok pisang. Mula-mula kita buat baju bakar. Buat dua ni pokok. Lepas tu kita buat baju teh ayam. Teh ayam. Terima kasih.
Bismillahirrahmanirrahim. Dalang ah. Dalang ah. Lubang ni sahabat-sahabat. Orang lain tadi eh dok rok nak tadi. Pokok orang tadi. Ni pisang kelak siang kot ni sahabat-sahabat. Pisang kelak siang tu berdua hari tengah sanda lah. Pisang kelak goreng tu lah. Pisang raja udang sahabat-sahabat. Semua apa pula pokok 20 hak. 15 hak. 15. Tak payah beli ni sahabat-sahabat benih ni. RM5 sepokok. Ni. Sahabat-sahabat, ni apa kantor sahabat-sahabat ni orang molek lah.
Okeylah sahabat-sahabat, setakat ni lah dulu video Nek Yah tu, video tanah pisang. Nek Yah mohon maaf lah segala kekurangan. Dan terima kasih lah tengok video Nek Yah. Terima kasih banyak-banyak. Semoga anda semua sihat semuanya. Okey, sahabat-sahabat ni timun. Timun ni dia bergebuk dengan kera tapi manis. Tinggal sikit je makan kera banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Manis tepikah ni saya naik tu hari. Okeylah sahabat-sahabat, kita jumpa di dalam video. Bismillah, Allahu Akbar. Bye-bye.